Sekarang saya tunjukkan cara-cara untuk setting security lock untuk model Airwheel SE3S. Yang pertama, kita tekan butang merah ni okey, tekan ke dalam. Default code 000. Bila kita dah tekan button merah ni, dia akan ke dalam dan masukkan kod kita. Contoh saya akan letak okey 200. Ini adalah kod kita yang terbaru. Okey, kemudian tekan button hitam ni, tekan ke bawah. Alright. So apabila kita tekan button hitam ni, button merah ni akan automatik terkeluar. Sekarang kita punya kod adalah 200. Kita masukkan zipnya. Okey, so zip. Lepas tu kita pusingkan ke kod yang lain. Okey, contoh 299. Kemudian kita tekan, tak boleh So kalau kita nak unlock balik, kita masukkan kita punya kod yang tadi. Okay. Dah boleh buka.